A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'. Yang saya hormati pembaca Al-Quran Ustaz Nazrul, kepada penterjemah Ustaz Syafiq dan pembaca doa Ustaz Taufik, dan semua staf Majlis Agama Islam Negeri Johor Daerah Kota Tinggi. Pertama, syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala kita dapat berada di hari pertama tahun 2023, pada hari Ahad pula, iaitu minggu yang pertama. Jadi pertama-tama syukur pada Allah kita dapat melalui tahun 2022 dengan baik dan masuk melangkah ke tahun 2023 dalam keadaan sihat, walaupun seorang daripada staf kita sedang diuji dengan influenza. Tetapi kita doakanlah mudah-mudahan diberikan kesembuhan yang baik dan cepat. Jadi sebelum daripada kita mendengar tadabbur daripada ayat 149 sehingga 153 surah Ali Imran, jadi kita lihat sedikitlah untuk tambah baik bacaan. Pertama-tama, keberanian yang ditunjukkan oleh Ustaz Nazrul tu alhamdulillah lah. Sebab di sini kita tak ada jadual. Kita memang terus tuding jari je. Tapi biasanya orang belah sana dia akan keluar lambat. Dia tahu dah mula bismillah tu baru dia keluar. Jadi seakan-akan macam tidak mahu dituding jari lah. Jadi kita akan tengok akan datang lah. Jadi bacaan kita kena perbaiki lah. Jadi memang sampai ke usia kita tua ke ataupun sampai akhir hayat pun kita perlu memperbaiki bacaan. Jadi pertama-tamanya kena tengok panjang pendek. Jadi kalau ada huruf contohnya macam ayat 149 tu fatanqalibu khasirin, jadi mesti lebih, mesti 2 harakat, tak boleh fatanqalibu khasirin, jadi dia bagi jadi 1 harakat. Dan begitu juga apabila adanya alif lam, maka mesti dimasukkan. Macam fi qulubil ladina kafaru ru'ba, jadi dia tak boleh nakafaru jadi dia panjang pula. Jadi masuk alif lam tu mesti terus masuk, supaya kita tidak memanjangkan apa yang sepatutnya pendek. Begitu juga sanulqi fi qulubil ladhi, jadi sanulqi bukan sanulqi fi. Jadi setiap huruf tu dia ada maksud dan jangan menambahkan akan huruf yang tidak wujud. Jadi contohnya wallahu dzul zu fadlin, ayat 152, wallahu dzu fadlin alal mu'minin, bukan wallahu dzul fadl. Jadi tambah alif lam tu pun menjadi kesalahan, kalau sengaja dia boleh jadi dosa. Jadi itu perbaiki bacaan, dan juga di mana berhenti dan di mana bermula. Jadi pastikan berhenti di tempat yang telah diberikan hentiannya. Kalau tak boleh juga, maka tarik semula. Jadi bimbang kita akan mengubah maksud sebab kita berhenti salah. Macam kita punya ayat bahasa Melayu lah, koma kat mana, nokta kat mana, mula kat mana. Kalau koma salah, nokta salah, kita terus je tanpa intonasi, maka dia jadi salah dari sudut maksud. Jadi sebab itu kena perelokkan lah. Kalau tak mampu untuk sampai nafas, maka mulakan daripada sebelum. Contoh macam ayat 152 kan, wa asaitum min ba'di ma arakum, tadi berhenti kat situ. Kemudian ambil pula ba'di ma arakum, jadi dia dah jadi satu dipanggil kecacatan dalam bacaan. Jadi nak ambil paling tidak wa asaitum min ba'di ma arakum, jadi wa asaitum bukan ba'di. Jadi min ba'di pun okey. Jadi pastikan kita ini semua mesti latihan sebenarnya. Kalau dia on spot memang tak jadi. Jadi mudah-mudahan kita dapat perbaiki kita punya bacaan. Dan kemudian untuk sedikit tadabbur daripada ayat ini, sekadar mengambil ayat 149 dan 150. Allah menyebutkan, wahai orang beriman, in tuti'ul ladhina kafaru yaruddukum ala a'qabikum, kalau kamu mentaati golongan yang kafir, maka kamu akan kembali kepada belakang ataupun murtad. Jadi Allah minta jangan taat golongan kafir, jangan taat golongan yang dahulunya kamu telah tinggalkan mereka. Kalau kamu lakukan, maka kamu akan menjadi golongan yang rugi. Balillahu maulakum wa huwa khairun nasirin, dan ketahuilah bahawa Allah lah penolongmu dan ia adalah sebaik-baik penolong. Jadi apabila kamu letak Allah dalam hati, maka kesan daripada letak Allah dalam hati, sanulqi fi qulubil ladina kafaru, maka akan jadi golongan kafir takut pada kita.
kenapa para ulama, kenapa para pejuang agama Islam dulu, apabila dia berjuang, orang kafir tengok pun takut. Sebab dalam hati ada Allah. Jadi kerana tu kita kena letak dalam hati kita Allah. Kalau kita letak hati kita ada Allah, bos pun takut dengan kita sebenarnya. Sebab hati kita ada Allah. Tapi masalah kita ni, kita letak bos kat hati kita, letak orang lain kat hati kita. Akhirnya kita takut dengan manusia. Jadi letakkan Allah dalam hati. Maka apabila letak Allah dalam hati, maka akan timbul ketakutan pada golongan kafir. Dan ketahuilah bahawa mereka itu tidak ada daya apa-apa kepada kamu. Malam yunazil bihi sultana. Mereka tak boleh buat apa-apa pun. Sebab itu semua daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka Allah berpesan kepada kita, janganlah berpaling setelah mana kita beriman kepada Allah, ataupun janganlah kamu berpaling setelah mana Allah berikan kepadamu ma tuhibbun, apa yang kamu sukai. Jadi kamu suka, contoh Nazrul dia suka pindah kota kan. Jadi dia dah dapat dah pindah kota. Tapi jangan pula dia lupa apa yang Allah dah beri kat dia. Maksudnya kena kerja dengan baiklah. Macam Taufik pun tak sabar-sabar pindah kota. Tak ada tangguh pun, seminggu pun tak tangguh. Jadi semua tu kita dah diberi kat Allah apa yang kita suka. Jadi kita kena persembahkan kepada Allah apa yang sepatutnya kita buatlah, tanda syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan ingat pada ayat terakhir Allah menyebutkan wallahu khabirum bima ta'malun. Jadi beza ta'malun dengan ta'malun, dia ada dua. Ta hamzah, lam mim waw nun. Ta'malun. Kalau situ dia ta. Kalau ta'ain ta. Jadi dia ada lebih sikit ain tu. Tapi kalau ada hamzah dia ta'malun. Dia jangan ta. Jadi ta'malun tu dia apa yang kamu impikan. Tapi yang ta'malun apa yang kamu lakukan. Jadi Allah Maha mengetahui apa yang kamu lakukan. Jadi kita buat sembunyi ke tak sembunyi ke, kita ambil semangatlah daripada apa yang PM sebutkan malam tadi di masjid kan. Dia kata apa? Dia kata ramai lagi penjawat awam yang ambil upah tidak patut, yang mengambil bayaran lebih daripada pengurusan dan lain-lain. Jadi ini semua kita ambil semangatlah. Bagi saya benda yang baik ni kita ambil, apatah lagi Perdana Menteri yang sebut. Jadi kita jangan buat sesuatu yang walaupun majikan tak tahu, tapi kita tahu Allah Maha mengetahui. Jadi jangan ambil duit lebih, jangan culas dalam kerja, jangan buat sesuatu yang nanti kesannya kita akan dapat bukan kat sini je, kat akhirat itu lebih penting. Jadi mudah-mudahan ada manfaat daripada apa yang saya sampaikan pada pagi ini untuk tadabbur ayat 149 sehingga 153 surah Ali Imran, juzuk yang keempat, muka surat yang ke-69. Wallahu a'lam.